tibaan bulan Ramadan 1436 Hijrah, Masjid Hidayatul Ummah di Kota Lama Kiri, Kuala Kangsa mengambil inisiatif menanam pokok kurma madu di sekitar kawasan masjid tersebut. Upacara penanaman yang bermula pada jam 10 pagi itu turut disertai pengerusi masjid Tuan Haji Razuan Sharif serta pihak jawatankuasa masjid. Sebanyak 5 buah pokok ditanam termasuk 1 pokok kurma ajwa dan 4 pokok kurma madu. Kesemua pokok ini diinfakkan oleh 2 pewakaf melalui projek wakaf pokok kurma Made in Malaysia milik Saiful Tamar yang berpengkalan di Cemor Perak. Penamaan ini sebenarnya diwakafkan oleh sebuah syarikat Nurmasha Enterprise, syarikat Bantar Kekabu, dengan seorang lagi individu follower kami punya page Facebook. Dua orang ni yang mewakafkan pokok kurma ni untuk dilandscapekan di Masjid Hidayatul Ummah Kota Lama Kiri. Adab penanaman khusus pokok kurma di masjid berkenaan adalah sebagai simbolik rasa syukur pihak jawatankuasa dan kariah masjid bagi menyambut bulan Ramadan tahun ini. Penanaman untuk 2 pokok dilakukan di hadapan pintu masuk, manakala 3 pokok lagi ditempatkan di sekitar kawasan masjid berkenaan. Pihak masjid mempunyai alasannya yang tersendiri untuk menanam pokok kurma ini di hadapan pintu masuk masjid ini. Selain mencantikkan landscape kawasan pintu masuk, ia juga berada pada kedudukan arah kiblat. Malah pihak masjid juga bercadang untuk menanam lagi 20 pokok kurma seperti ini di sepanjang kawasan pintu masuk ini. Penanaman ini bakal menjadi mercu tanda dan lambang kebesaran agama Islam kepada masjid berkenaan yang sebelum ini telah dipilih sebagai Masjid Bistari dalam daerah Kuala Kangsa. Dalam masa sama, pihak jawatankuasa masjid juga mengharapkan apabila pokok kurma ini berbuah kelak, ianya akan menjadi satu tarikan kepada orang ramai. Salah satu daripada kriteria untuk menjadi Masjid Bistari ini, mestilah landscape yang cantik. Jadi bila ada pokok kurma ini, kami syukur, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan ada 5 pokok kurma ni lagi usaha-usaha kami, terutamanya pada jawatankuasa masjid ni lebih bersemangat lah. Dimaklumkan sehingga kini, sebanyak 10 masjid telah dilandscapekan dengan penanaman pokok kurma sama ada secara pewakafan atau dibeli oleh pihak masjid sendiri. Semoga penanaman pokok kurma ini dapat memberi tarikan baru kepada masjid dan daerah berkenaan, khususnya bagi masyarakat Islam yang amat dekat kehidupan mereka dengan kurma.